Seorang lelaki yang merompak kedai emas di Kota Damansara kemarin memandu sendiri kenderaan ke lokasi kejadian tanpa bantuan orang lain. Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omahan berkata, segala aktiviti jenayah suspek berusia 32 tahun itu dilakukan secara sendirian termasuk memarkir keretanya jenis Proton Pesona. Katanya pemilihan kedai tersebut berkemungkinan disebabkan premis itu tidak mengupah pengawal keselamatan. Menurut beliau, semasa rompakan dilakukan, didapati suspek menggunakan sepucuk pistol dari tempatnya bekerja sebagai polis bantuan di sekitar Bukit Beruntung. Ujarnya, suspek yang telah 8 tahun bekerja itu dikatakan mempunyai akses kepada simpanan senjata api itu. Tambahnya lagi, sebelum kejadian, suspek mengambil pistol dan melakukan rompakan itu sebelum meletakkan semua senjata api berkenaan di tempatnya semula di pejabat. Sejurus itu, suspek pulang ke rumah untuk bersiap untuk memasuki kerja pukul 12.30 malam sebelum ditangkap di kawasan rumahnya. Mengulas lanjut, Husin menegaskan pihaknya akan memanggil penyelia dan rakan sekerja suspek bagi membantu siasatan berhubung senjata digunakan suspek itu.